Seterusnya, boleh tak bezakan antara syaitan iblis hatu jin orang bunyak iprit dan korin? Oh banyak teh. Tang-tang boleh tanya kok. Syaitan iblis hatu jin orang bunyak iprit korin. Tujuh jenis makhluk. Baik. Jin ni ialah makhluk yang Allah cipta daripada api. Tahu di mana? Nabi kata. Khuliqatil jinn min nar au kama qala. Diciptakan jin daripada api. Maka kita pun kata api. Ini bukan benda ijtihad. Kena ada nah. Nabi kata api, api. Nah tu jin. Dia ada kafir, ada Islam. Jin Islam, mari kat orang dengar kuliah, tazkirah, semayang jemaah. Kat orang berzikir, selawat. Nah. Jin kafir, duduk kat orang minum arak, kat orang main judi. Nah. Ha. Jin Islam hak jenis fasik, main buang musim. Ha, dia gitu. Itu jin. Orang bunian jin. Ya? Makhluk jin. Melayu panggil bunian, Arab panggil jin. Faham? Ha. Iprit ni ketua jin hak jahat. Korin ni orang yang melupakan perintah Allah. Tak boleh ingat ke Tuhan. Nah, maka Allah hantar seekor jin yang jahat untuk menjadi penasihat dia. Allah sebutlah Quran, fahuwa lahu qarin. Dia akan jadi berserta sama pagi petang. Siapa kita kata Allah orang dia tak jadi apa, aku nasihat tak jadi apa. Panggil ustaz 5-6 orang tak khabar. Dia buat dok. Memang ada qarin dia. Bapa? Kerana dia berpaling daripada mengingati Allah. Tak mau ingat Tuhan. Nah, maka Tuhan hantar seorang qarin. Bila qarin jadi penasihat balik awal. Nah, hatu qarin. Hatu-hatu ni iaitulah iblis itulah. Arab panggil iblis, kita hatu. Nah, iaitu yang jahat-jahat. Bila diturunkan Nabi Adam dengan Tok Nyang kita Siti Hawa ke dunia, Nabi sebut dihalaukan hatu-hatu pelesik ni, jin itulah hak jahat-jahat kapir ni, ke laut dan ke hutan. Sebab tu sekarang dah banyak dah hatu yang tinggal. Nah, neh? Haa. Omong-omong awak cik berapa kali jumpa hatu? Berapa kali awak ya? Jumpa? Eh? Tak ada pun sekali. 70 lebih dah omong tak? Ha, 70 tu. Nah, berapa? Betul dalam hadis. Halal ke laut, halal ke hutang-hutang. Lepas tu Nabi kata nak pergi ke laut, nak masuk lautan, baca. Perlindungan daripada makhluk yang jahat-jahat. Ni hatu ni. Cuma kita panggil hatu. Orang putih panggil ghost. Nampak? Ha. Lepas tu banyak bahasa dah pula. Atulah suwi. Nampak? Ha. The ghost of breast. Atu kopek. Tu lah. Budak kerti kat orang putih ni. Ha. Nampak? Yang banyak hatu, hatu dalam cerita. Hatu banyak. Cerita Cina pun buat hatu. Cerita Thailand movie pun buat hatu tak? Cerita Melayu pun buat hatu juga. Hatu boceng. Hatu betul tak ada? Ada tapi tak ada dah. Lari bukit.